Assalamualaikum peminat Pok Long semua. Mari jumpa dengan Pok Long pula hari ini dengan herba tepat teh dapat mengubatkan segala penyakit. Hari ini ramai ibu-ibu saya duk tanya Pok Long. Budak demam, budak batuk, budak semua hidung. Nawak rana Pok Long. Dah. Budak demam klip dulu Pok Long royak dah. Dah. Asah akan puluk. Tapi batuk dengan semua hidung ini Pok Long nak royak. Gapo ubat untuk budak halus. Dah, umur budak sebulan, 2 bulan, 3 bulan, dah, sampai setahun, dah. Nak we makan pisang, nak we hangga batuk saat ni tu tak boleh makan. Tapi herba tempat tema kita saat ni ada. Nak we hangga batuk, dah pula nak we hangga semua hidung. Mari tengok sama peminat dah. Peminat dah. Nah, iaitu pohon kapal tubai peminat dah. Banyak kau siap ni pohon kapal tubai ni. Dah. Ti. Banyak ke kena melakon dah pohon kapal tubai ni. Bahasa sia kata ton sap sia. Dah. Pohon kapal tubai ton sap sia. Dah. Cara yo nak buat kana? Mari tengok Pok Long. Cara-cara yo saat ni tu kita wisale kepada Nabi Ilyas. Assalamualaikum wahai Nabi Ilyas, aku nak ambil daun kapal tubai saat ni tu nak buat ubat batuk dah pula semua hidung. Dah, kita ambil 7 lah nak dah. Daun. Dah, hok tak tua sangat, tak muda sangat. Dah, lebih kurang ni. 3 4 5 ni 7. Dah. 7 lah minat dah. Kita basuh cuci dulu. Dah, basuh dengan air cuci. Lepas tu kita ambil daun kapal tubai saat ni tu kita buh kapur. Dah. Kapur makan pinis sikit. Dah, we sikit ni budak halus. Dah, buh kapur sikit. Lepas tu kita baca Fatihah sekali. Dah pula selawat 3 kali. Dah, kita upah. Dah. Upah saat ni. Apabila kapur dengan pohon kapal tubai, daun kapal tubai saat ni hancur. Nah, kita bubuh ditekak. Minat dah. Anak hak halus saat ni. Anak-anak hak sebulan umur saat ni sampai 3 tahun. Nah, kita bubuh ditekak. Nah, comor ditekak di dada, di belakang dada. Dan pula kita comor pula di perut betih. Dah, dua-dua belah. Kiri kanan perut betih. Dan pula lagi di tapak kaki. Nah, comor di tapak kaki anak saat ni tu, kiri kanan. Dah, oleh kerana apa? Oleh kerana orang besar saat ni tu dia duduk di tapak kaki. Sebab tu anak batuk kena buh ditekak di dada, di belakang, di perut betih dan di tapak kaki. 3-4 tepat saat ni tu. Dah. Dan pula anak-anak hak halus saat ni, hak ketak hidung, hak semua hidung. Kita ambil daun kapal tubai saat ni saja, tak usah buh kapur. Dah. Kita upah saat ni buh di batas hidung. Banyak kali baik. 2 kali sehari pun tak ada apa. Pagi, malam. Pagi, malam. Kita buh banyak kali, insya-Allah ya banyak hingga. Kau banyak, kau baik. Ramai ada orang buat saat ni, Tuhan we hingga sungguh daripada batuk dan pula daripada ketak hidung, semua hidung kanak-kanak. Benda ni tak payah. InsyaAllah dah, ibu-ibu kita, ayah-ayah kita, hak duduk rumah saat ni, ada anak kecil, ada anak halus. Kalau kita suruh ubat saat ni, takut nak bawa kepada ke lain lagi. Nak jadi lelah ke banyak, dah. Cuba kita amal dengan hak Pok Long royak saat ni. InsyaAllah, ramai sungguh dah orang dah hingga. Dah. Jika klip ni dapat faedah kepada kita, dan pula orang ramai-ramai lagi, haraplah kita saat ni, pakat kod like, kod share, ramai-ramai. Dan jangan lupa, kod titam page Pok Long. InsyaAllah Pok Long menjumpa kita semua pula dengan herba tepat teh dapat mengubatkan segala penyakit. Hari ini sekadar ni saja. Sekian. Wassalam.